Wah, wah, wah. Dah lama kita tak nampak Dinas kat Melody. Forever berseri je mami Dinas kita ni yang bakal menimang cahaya mata keempat tidak lama lagi. Syukur, Alhamdulillah. Nak tahu juga sekarang dah boleh announce ke belum jantina apa ni? Boleh lah. That's why lah kita buat press conference hari ni. Cik, semata-mata nak announce jantina. Tak adalah sebenarnya. Kenapa Dinas choose untuk hold the news dulu? Sebab I have to check lah dengan doktor sama ada baby okey ke tak. I pun okey ke tak. Alhamdulillah. It's going smoothly. So now I boleh announce we're going to have a baby girl. Dua boy, dua girl. Alhamdulillah. Alright. Ini merupakan anak keempat Dinas pada usia 40. Sukar tak? Nak cakap tak sukar tu tipulah. Sebab bila kita dah masuk 40-an ni, kita lebih penat kot. Rasa lebih penat dan badan tak macam dulu kan. Sebab masa I 3 months pregnant tu, 3 bulan pregnant tu, I kena COVID pula. Momentum tubuh kita tak seperti biasa. Even orang yang 20-an pun lepas COVID pun akan lemah sikit kan dan cepat mengah. Bayangkan orang yang baru nak masuk 40 bulan depan ni dan pregnant pula tu, pastinya akan terasa badan kita tak 100%. Kita tengok Dinas ni kan, dia happy je. Dinas tahu tak sekarang ni tengah hangat tau pasal isu rampas-merampas, tapi orang tengah sibuk jaga suami, tapi Dinas boleh tambah anak lagi. So Dinas ni tak risau ke? Tipulah cakap kalau kita tak risau. Come on lah, I'm married second time already. Alhamdulillah, you know, I have a beautiful family. My husband's terrific. But by the end of the day, kita kena just take care of ourselves as women. Nak cakap bagi kepercayaan 100% tu terpulang kepada individu. Tapi Dinas, I play safe. I'm taking care of myself. I want to be the smarter one, if you know what I mean. Kita kena tahulah batas masing-masing dan sentiasa beringat kita tu bini dan laki orang. Ada tak wanita-wanita kat luar sana yang cuba test market dan nak berkenalan dengan suami Dinas ke? Ada ke? Bukan perempuan je. Tipulah kalau cakap takkan goyang. Of course kita akan goyang kan. Tapi kena sentiasa ingatkan dia lah kan. Macam ha, jangan lebih-lebih kan. Kalau you boleh buat, I boleh buat 10 kali tau. Ha, nampak? Sikit-sikit kita bagi kan. Ha. By the end of the day, it's how you trust each other tu je. Pada penyondol-penyondol kat luar sana tu, you tak kenal kan. Siapa lah. Ha? Ha, dah tengok ke belum cerita-cerita gangster I? I start. Wasat lah ya. Say lah lah.